Du le baisse, du le baisse, du le baisse. Ah, ii! Adé! Adé! Oh la... Inshot! Kat sini kak! Pening sikit. Makan kek dia sekejap. Asal kau cium bontok kuda tu? Tak, I nak makan kek you. Ha, sabar. Sekejap eh, sekejap eh. Sekejap eh, sekejap eh. Sekejap. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Makan kek dia. Belakang sikit, belakang lagi sikit. Lagi sikit. Okay. Ke kiri sikit, kepala tu. Depan sikit. Makan sikit. Okay, tunduk sikit. Alright, nice one. Yeah, happy birthday. Yeah. Aku dah mati, aku dah mati. Oh, okay. Mission accomplished. No, no, bos mati. Hmm? Bagi bos apa lagi? Bagi bos apa lagi? Bagi bos apa lagi? Adik. Adik. Cemeka saja. Yeah. Yeah, asyik. Asal hidung mancung. Kamu buat apa? Ha? Kami nak bergomol. Ya, sibuk. Oh. Betul-betul tak sibuk. Ah! Ah! Aku sekat. Okay, fine. Aku jangan sekat. Kiri-kiri, bawah. Tak apa, bagi tengok, kita tengok. Belakang! Oh, tak. Dekat atas tu. Wan dah mati kan? Kanan. Bawah. Oh, mati jadi. Dia nak backstep, bah. Itulah. Eh, tak apa. Aku tolong cakap kan. Hanat. Ramai sangat, aku tak nampak macam tu. Follow je lah kami, bos. Masih. Atau rasa enemy. Anjing. Aku tolong cakap, anjing, babi betul. Sibat. Okey, dah. Aku tolong. Tak. Mission accomplished. Aku tolong cakap. Andar. Andang. Tak apa, bos. Aku follow belakang kau, jangan risau. Ya. Awak HP low lah, tak boleh nak tolong lah. Apa lagi? Anak, sibat. Sibat ni Wan. Babi ni Wan tak kabur. Dah.
Headshot. Mus. Apa gigit? Ayah, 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 ayah. Mission accomplished. Yeah. Lock and load. Kalau tadi 23 streak je lah. Wow. Sudah kita akan berada ni. Excellent. Body eh? My body eh? Mission accomplished. Hello. Kita kat set ni tak nampak air. Air betul-betul kat depan bom. Yalah, aku nak try lah macam kita kejut. Kita kejut.